Mana-mana peniaga yang meletakkan syarat belian gula pasir bakal berdepan tindakan undang-undang. Taktik itu menjadi kesalahan yang boleh dikenakan tindakan di bawah Akta Kawalan Bekalan 1961. Di bawah perintah bekalan itu, para peniaga tidak boleh untuk meletakkan syarat sedemikian. Dan kita harapkan maklumat dan kita akan mengambil tindakan yang bersesuaian. Beliau mengulas tindakan sepasukan penguat kuasa KPDN Perak bertindak menyerbu sebuah kedai di Batu Gajah kerana mengenakan syarat tertentu untuk orang ramai membeli gula pasir. Katanya KPDN memandang serius taktik berkenaan kerana jelas melanggar Akta Kawalan Bekalan 1961. Tambah beliau, KPDN berbincang dengan Kementerian Ekonomi, Kementerian Pelaburan, Perdagangan dan Industri dan Kementerian Pertanian dan Keterjaminan Makanan untuk mencari solusi jangka panjang terhadap isu bekalan gula. KPDN juga ujarnya akan memastikan pengilang mengeluarkan gula bertapis kasar dan halus mengikut kuota yang ditetapkan bagi memastikan bekalan bahan keperluan itu mencukupi.